Kita tak pukul. Kalau pendekatan pukul tu tak sesuai untuk orang yang waras. Keperluan dia kita tak penuhi, dia akan berontak. Dia tak akan minta lebih Dia tahu dia duduk punya. Kita akan duduk di luar. Gerun tu tak ada, ada biasa kot kan. Dah hari-hari makanan kita kan. Diri dia sendiri tak nak berubah. Saya KIP Mahfuzah binti Mak Razi Bertugas di unit pemulihan di penjara wanita pokok senang lah. Pengalaman saya sebelum ni saya pernah bertugas di penjara wanita kajang selama 15 tahun Terlibat dalam program-program pemulihan terhadap banduan-banduan wanita -banduan -banduan lah. Kita fokus kepada proses pemulihan Terus banduan kita berubah daripada menghukum kepada memulihkan banduan tu Menerikan dia peluang Masa sekarang kita fokus kepada reintegrasi Maksudnya kita nak menyediakan banduan tu untuk menjalani hukuman dan bersedia untuk hadapi dunia luar lah bila dia dibebaskan kalau target kita penyara sendiri menjelang 20-30 kita mensasarkan 2 3 daripada banduan kita akan menjalani hukuman tu di luar tak teruk pun sebenarnya cabaran saya di unit pemulihan bila seseorang banduan kita bagi ilmu kita bagi skill kita dekatkan dia dengan Allah tu je yang kita mampu kita usaha kita tarik dia kita pujuk dia tapi bila kita bagi dia peluang kedua untuk balik dia masuk semula apa lagi yang kita gagal untuk buat kita menaruh harapan yang sangat tinggi lah untuk dia berubah dan dia membina hidup baru dan dia tidak kembali lagi ke penjara. Tu fokus kita. Berpuluh kali buat dah. Berulang. Perempuan. Perempuan. Biasanya kita di sini kita panggil residivis. Maksud dia mengulangi kembali jenayah tu apabila dia dah dibebaskan. Diri dia sendiri tak nak berubah. Dia dah memang tak boleh di sini, memang tak ada. Dia tak nak cabar keinginan dia. Dia boleh tapi dia tak nak kita adalah satu orang manusia yang rasa sangat kecewa. Kita rasa kita bersalah, kita tak buat betul-betul program tu, kita tak laksanakan apa yang di, diarahkan. Kita rasa walaupun kita dah bersungguh-sungguh, kenapa? Apa yang tak cukup? Apa yang kita tak bagi? Kita cuba. Mungkin kita kena dengar dulu. Kita dalami dia, kita dekatkan diri kita dengan dia. Mungkin dia ada tempoh-tempoh yang perlu dia lalui. Macam kita di penyara, kita akan ada tempoh kuarantin. Kita akan masukkan dia ke dalam fasa orientasi. Kita bentuk semula disiplin dia. Bagi banduan yang Islam, kita dekatkan dengan program-program spiritual yang kita panggil program halakah selama enam bulan. Untuk program dadah, kita ada program han. Kita bina untuk bina balik keyakinan dia untuk memastikan dia tidak relaps, tidak tumbang semula bila dia dah bebaskan. Kita banyak kepada pendekatan psiko pendidikan lah. Kalau bergaduh ni, macam kita nak kata biasa tu tak lah. Tapi bagi kita, gerun tu tak ada, ada biasa kot kan. Dah ada hari-hari makanan kita Selalu, ya. Selalu je. Kadang-kadang panduan -kadang ni dia tengok tahu yang bertugas Ketegasan orang yang bertugas tu macam mana? penting sangat kita punya disiplin kita dulu yang kita tunjuk, ketegasan kita dan banduan tu faham. Kita tak akan marah dia kalau dia tak salah. Sebab kita kata kita kena siasat dan turun tengok di tempat kejadian tu. Apa berlaku? Apa keperluan dia? Sebab kalau kita penuhi keperluan dia, saya rasa dia takkan buat hal berbu berbu -ber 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 makan macam itulah. Kalau yang serius, kita nampak daripada awal kemasukan dia, dia akan dah cuba meluahkan pada kita. Kita akan buat uh, psikologi test, kita tengok skor dan kita akan rujuk kepada kaunselor, kita ada doktor, kita ada psychiatrist, kita ada unit ke jadikan. Kita bekerja kita kena rational. Kita tak pukul. Kalau pendekatan pukul tu tak sesuai untuk orang yang waras, orang yang sihat, orang dewasa yang boleh terima dan kita boleh cakap elok-elok. Kita tak guna pendekatan pukul tu pun. Sebab pendekatan pukul tu dia akan membuatkan isu tu jadi lebih panjang. Bila kita bertindak dengan bijak, kita rujuk pada pihak-pihak yang sepatutnya kita rujuk, dia akan okey. Kita bukan saja-saja buat sel tu untuk memang semua orang sama tak. Ada sel untuk orang sakit, ada sel untuk baby, ada sel untuk orang. Okey, you kerogol dan puluh. untuk lelaki kita ada unit keselamatan penjara yang pakai baju celoring semua tu kan waktu kita di dalam sel kita bukan buka pintu biak macam tu saja tak kita akan ada kunci yang dipegang oleh pegawai sahaja bila kita nak arahkan pegawai-pegawai kita untuk buka pintu tu kita akan pastikan bukan keadaan yang tak selamat lah kita sentiasa berada dalam keadaan yang tidak akan di, diserang kan kita ada peralatan keselamatan kita mungkin kita tidak menggunakan semasa keganasan tu itu adalah macam kita nak bagi amaran sebelum belum betul-betul anggota daripada unit keselamatan sendiri terpanggil untuk bantu kita lah. Untuk yang agresif, dia ada sel-sel dia khas. Bilik dia khas. Permintaan dia, keperluan dia kita tak penuhi, ah ha, dia akan berontak. Dia tak akan minta lebihnya. Dia tahu dia duduk di penyara. Kita akan duduk di luar, dalam penyara. Oh, contoh dia nak, nak nasi luk ayam ni ni. Kita pergi luk ayam, makan kata kat tu. Kalau kita boleh rebus ya. Kalau kita nak goreng, nak bagi untuk 4 ribu orang. Esok-esok dia tak boleh makan. Kalau hang tak penuhi keperluan dia, ayam, pak tidur, pakaian. Itu lah dia nak mengamuk. Rutin macam biasa pagi kita ada Uh, kiraan master. Kita panggil kiraan master ni adalah uh, kiraan uh, bodi lah. Kita kena pastikan setiap banduan di penjara seluruh Malaysia ni cukup.